Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekarang ni saya berada di booth Kodak untuk melihat dengan lebih dekat peranti Kodak Actra, sebuah telefon pintar daripada Kodak. Jadi apa yang menarik? Jom kita lihat. Peranti Kodak Actra ini merupakan telefon pintar daripada Kodak yang memfokuskan kepada fungsi kamera. Kamera belakang sebesar 21 megapiksel dengan aperture f2.0, manakala kamera hadapan sebesar 13 megapiksel. Peranti ini mampu merakam video pada resolusi 4K. Peranti ini juga dikuasakan oleh chip Helio X20 dengan kapasiti bateri sebesar 3000 mAh, manakala RAM dalaman sebesar 3GB RAM. Kapasiti storan sebesar 32GB boleh ditingkatkan dengan slot microSD, manakala skrinnya bersaiz 5 inci dengan resolusi 1080p dan dilindungi Corning Gorilla Glass Screen. Peranti ini menjalankan sistem operasi Android 6.0 Marshmallow. Sebelum itu, kita pergi dahulu kepada rekaan fizikal peranti ini. Seperti yang saya telah sebut tadi, skrinnya bersaiz 5 inci dengan Corning Gorilla Glass dan di bahagian kanan peranti terdapat butang kawalan menaikkan dan menurunkan audio seperti biasa, butang home atau butang kuasa dan juga butang singkat untuk kamera atau mengambil gambar. Dan di bahagian atas terdapatnya dock untuk earphone. Di bahagian kiri tidak ada apa-apa sebarang butang fizikal tetapi terdapatnya slot SIM card ataupun slot microSD. Di bahagian bawahnya merupakan dock untuk pengecasan dengan sambungan USB Type-C. Beralih kepada bahagian belakang peranti ini di mana ianya mempunyai bentuk dan lengkungan seakan-akan memberikan pengalaman memegang kamera yang sebenar dan juga lens yang nampak besar begini. Dan kemasan di belakangnya juga kemasan kulit. Tadi ni saya ada sebut bahawa Kodak Actra ini merupakan peranti yang memfokuskan kepada kamera. Jadi, jom kita lihat apa yang menarik mengenai kamera Kodak Actra. Menariknya pada kamera Kodak Actra ini, kawalan untuk memilih mode mengambil gambar boleh diputarkan pada skrin seperti memilih mode pada kamera sebenar. Sekian itu saja serba sedikit mengenai peranti Kodak Actra daripada Kodak. Yang menariknya, ianya terdapat bekas telefon pintar ataupun kerangka luar yang boleh dijadikan sebagai beg dan juga seakan-akan beg kamera yang sebenar. Sekian daripada saya, Nisa di MWC 2017. Saya Nisa untuk Amanzi. Yosh!